Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam program tuition online Perlis Mengaji Anjuran Jabatan Agama Islam Negeri Perlis Majlis Agama Islam Negeri Perlis Kerajaan Negeri Perlis dan juga Kementerian dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Perlis Apa khabar anak-anak sekalian? Jadi diharap anak-anak semua Uh, apa ni sedang bersantai-santai bersama keluarga setelah makan malam ya pada malam ni uh, kita akan sambung ya uh, kita akan sambung dengan uh, perlis mengaji iaitu dengan mengaji uh, mata pelajaran sains SPM okey uh, adakah dah bersedia okey diharap anak-anak semua bersedia dengan alat-alat uh, tulis uh, termasuklah pen, pensil, kertas dan sebagainya. Okey. Pada kali ini, cikgu akan membincangkan tentang tips menjawab soalan esei sains SPM. Jadi di manakah soalan esei ini berada dalam kertas 2? Okey, untuk pengetahuan anak-anak dan rasanya anak-anak pun dah tahu bagi yang nak ambil SPM pada tahun ini, uh, Kertas 2 terdiri daripada tiga bahagian, bahagian A kemahiran proses sains, bahagian B soalan struktur teori dan soalan bahagian C nombor 10 adalah soalan apa ni mengeksperimen, nombor 11 dan 12 adalah merupakan soalan esei kan. Ah ha, semua dah tahu kan. Okey, mari kita teruskan. Untuk bahagian C khusus kepada soalan nombor 11 dan soalan nombor 12. Okey, soalan 11 dan soalan nombor 12. Okey, untuk soalan 11 dan 12 ni, ya, anak-anak mesti pilih sama ada hendak menjawab soalan nombor 11 ataupun soalan nombor 12. Jadi macam manakah pemilihan tu nak dibuat? Mesti baca soalan, ya, baca dua-dua soalan secara cepat, ya. Skim Uh, throw lepas tu uh, tengok agak-agak uh, manakah soalan yang rasa-rasa kita boleh dapat banyak markah kan ha uh, jadi uh, buat yang tu dulu okey uh, uh, untuk soalan 10 memang wajib memang anak-anak wajib menjawab okey ha uh, okey baik jadi untuk soalan nombor 11 dan juga soalan nombor 12 dia ada dua bahagian bahagian A dan bahagian B jadi untuk bahagian A uh, peruntukan markahnya adalah empat markah. Manakala untuk bahagian B pula, peruntukan markahnya adalah enam markah. Jadi di sini ada ya. A empat markah, B enam markah. Jadi apakah jumlah keseluruhan markah atau berapa markahnya? Sepuluh markah. Ya, eh, sama dengan nombor sepuluh kan? Okey, jadi untuk bahagian C, jumlah keseluruhan markah dua puluh. Okey? Okey kita teruskan lagi. soalan 11A dan soalan 12A ni tadi sebagaimana yang cikgu katakan tadi empat markah. jadi apakah yang akan disoal ya dalam bahagian A. Jadi dalam bahagian A soalannya adalah soalan berbentuk kefahaman. Ha kefahaman. jadi anak-anak mesti recall balik ingat ya. Kemudian eh bila kita dah faham maknanya ditanya soalan apa pun kita boleh jawab. Kita menggunakan pengetahuan kita untuk menjawab soalan. Okey. Okey. Terus kepada contoh untuk soalan bahagian A ini. Contoh yang pertama, jumlah tenaga dalam makanan dan minuman diukur dalam kalori. Apabila kita makan dan minum, kita membekalkan tenaga kepada badan kita tenaga yang mencukupi diperlukan untuk kita terus hidup dan memastikan organ badan kita berfungsi secara normal. Okey, itu uh, uh, keterangan uh, soalan ataupun stem soalan. Jadi soalannya ataupun kata tugasnya terangkan dua faktor yang mempengaruhi keperluan kalori individu. Markah empat markah. Ha, jadi kalau dilihat di sini, ya bila cikgu kata tengok soalan, dua faktor. Terang, ha, kata tugasnya adalah terang. Jadi maknanya kena nyatakan dulu apakah dua faktor ini dan terangkan ataupun beri huraian. Okay, untuk mendapat empat markah. Okay, mari kita lihat jawapan. Okey, di sini cikgu sediakan dalam bentuk uh, jadual supaya senang anak-anak nampak. Jadi kita ada berapa faktor yang mempengaruhi kalori? Ha, okey. Berapa? Ya. Ha, yang peng untuk pengambilan tenaga ni ya. Ha, berapakah faktornya? Ada enam kan? Ada enam. Jadi mari kita lihat. Yang pertama umur, yang kedua jantina. Yang ketiga pekerjaan ataupun aktiviti fizikal dan yang keempat saiz badan. Okey, katalah anak-anak menulis macam ni. Satu umur, dua jantina, tiga pekerjaan, aa, empat saiz badan. Agak-agak berapa markah? Ha, berapa markah ya? Anak-anak akan dapat baik. Dia kata nyatakan dua faktor kan. Ha, jadi faktor yang pertama umur. Dapat satu markah. Faktor kedua jantina. Dapat satu markah. Faktor yang ketiga ni pekerjaan. Right lah. Faktor yang keempat saiz badan. Right. Tetapi markahnya adalah dua sahaja. Jadi maksimum untuk faktor dua sahaja. Ya nak-nak? Okey. Markah yang dua lagi diperolehi melalui penerangan. Ha, faktor yang mempengaruhi pengambilan kalori kan, umur. Jadi penerangan dia macam mana? Kanak-kanak memerlukan lebih tenaga. Ha, kenapa? Kerana mereka lebih aktif. Ha, jadi itu penerangan dia ataupun huraian kepada umur. Jadi dapatlah satu. So satu tambah satu. Dua markah untuk faktor yang pertama. Untuk faktor yang kedua, dia kata jantina. Jadi jantina macam mana? Lelaki memerlukan lebih tenaga kerana lelaki lebih aktif. Jadi bila yang di atas ni dah layak untuk mendapat empat markah ni. Ya? Okay. Tetapi untuk soalan esay, suka cikgu nak apa, ingatkan bahawa anak-anak tidak perlu bimbang. Ha, boleh tulis lebih. Walaupun dia minta dua, kita boleh tulis empat, lima, enam. Ya, tak ada masalah. Ha, kan? Ha, dia berbeza dengan soalan struktur. Dia, dia kata nyatakan dua, kena jawab dua. Nyatakan satu, kena jawab satu. kan? Tapi untuk esay, boleh bagi lebih daripada uh, jawapan yang uh, apa dia minta. Lah. Ha, kalau dua, kita boleh bagi tiga ataupun empat. Kan? Okay, jadi untuk uh, contoh yang pertama ni boleh dapat 4 markah. Ah, maksimum. Ah maksudnya maksimumlah sebab anak-anak ah, apa anak ni dah bagi jawapan yang lebih, kan? Sebenarnya ada lagi kan? Ah, suhu persekitaran, ya, kesihatan badan dan sebagainya. Okey, kita teruskan dengan melihat contoh yang kedua. Jadi dalam contoh yang kedua ni, cikgu baca soalan. Sistem imunisasi dalam badan manusia adalah pertahanan utama melawan patogen dan jangkitan melalui proses yang dipanggil keimunan. Terdapat dua jenis keimunan asas untuk manusia iaitu keimunan aktif dan keimunan pasif. Sekarang soalannya, dengan menggunakan perkataan yang diberi, perkataan ya, terangkan Bagaimana keimunan aktif buatan diperolehi. Ha, jadi apa dia yang perkataan dia bagi ni? Ada dua. Vaksin dan antibodi. Hati-hati okay. ni ya. Ha, sebab ada anak yang tersilap. Dia tulis vaksin ialah terus. Antibodi ialah terus. Ha, kita kena terangkan bagaimana. Bagaimana keimunan aktif buatan diperolehi diperolehi. Okey. Baik. Jadi kita kena ingat keimunan aktif buatan, ya keimunan aktif ni ada dua jenis, keimunan aktif semula jadi dan keimunan aktif buatan kan? Okey, keimunan aktif buatan diperolehi melalui suntikan vaksin. Ah ha, tu dulu. Ya, kita kena cerita, kan? Okey, yang kedua apa lagi? Ah ha, kita kena ceritalah vaksin, ya mengandungi patogen yang dilemahkan. cukup sampai situ pun okey dah kan? apa dia vaksin? Kan? Jadi ada atas ni dah ada vaksin, bawah ni pun ada vaksin. Dia bukan minta vaksin tu tadi tulis vaksin ialah apa ni larutan yang mengandungi patogen yang dilemahkan atau dimatikan. Dia tak minta begitu. Ya, dia suruh kita terang macam mana keimunan aktif buatan tu diperolehi. Ha, okey. Jadi seterusnya kita ikut flow dia. Selepas kita cerita apakah dia vaksin, vaksin ada apa? Ha, apa jadi bila vaksin disuntik? Ya, apabila vaksin disuntik ke dalam badan sel darah putih menghasilkan antibody. Ha, ya, okay. Jadi sel darah putih menghasilkan antibody. Seterusnya antibody jadi banyak kan? Ha, paras antibody akan meningkat dia meningkat sampai apa? Sehinggalah dia apa? Melepasi aras keimunan. Jadi keimunan diperolehi apabila aras antibodi melepasi aras keimunan. Ha, itu yang kita dapat keimunan aktif buatan. Ada berapa tanda ni? Ya, satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, berapa markah tadi? Empat saja. Jadi maksimum empat markah. Okay? Ha. Jadi kalau tertinggal salah satu, tak ada masalah. Masih lagi boleh mendapat markah penuh iaitu empat. Ya? Ha. Sebab tu juga kata kita tulis lebih. Kalau dia kata empat markah, jangan tulis empat cukup-cukup. Kan? Ha. Okay, next. Contoh yang ketiga, ya, dalam satu aktiviti semasa pembelajaran sains, anda dibekalkan dengan sebatang paku besi, sekeping-kepingan zinc, dawai, sebiji mentol dan sebiji buah urin. Tahu buah Tahu kan? Okey, bina satu sel ringkas menggunakan bahan-bahan berikut untuk menyalakan mentol tersebut. Terangkan bagaimana tenaga elektrik tersebut terhasil. Nampak? Kata tugas ni terang. Terangkan. Okey, bagaimana tenaga elektrik boleh diperolehi. Jadi, anda boleh menggunakan rajah ya, untuk menjelaskan jawapan anda. Ya. Empat markah. Ha, ini macam mana nak jawab? Ya. Ha, macam tadi juga lah. Di open gitu kan? Okey. Jadi, dia kata gunakan rajah. Kan? Okey rajah lebih kurang macam ni. Okey, bila cikgu perhati balik, oh rajah ni cantik sangat kan? Jadi cikgu akan lukiskan rajah uh, yang bersesuaian lah. Kalau kita hadapi peperiksaan kan, takkan nak lukis klip buaya tu. Klip betul-betul uh, macam uh, klip tersebut. Okey? Bentar. Okey, jadi mula-mula buah. Eh? Ya? Ha, buah orin Jadi buah orin ni maknanya uh, kalau dalam lebih kurang dua dimensi, lebih kurang begini. Ya? Lepas tu buah tu ada, apa kita kata? Hak dalam tu, ulat-ulat dia kan? Lebih kurang lah ya. Okey. Ha, Okey. Jadi ini adalah merupakan uh, gambaran ni lah. Okey. Baik, seterusnya apa yang dilakukan ya bila kita apa ni dibagi zinc dengan dibagi paku besi. Jadi untuk mendapatkan tenaga elektrik iaitu membina sel ringkas mesti ada dua logam yang berlainan jenis kan dia dah bagi pada kita. Okey, satu zinc. Okey. Zinc kepingan zinc lah. okey, cikgu padam ni satgi dia Okey, itu adalah zinc. Ha, kemudian paku besi. Okey, paku besi di benamlah di dalam ini. Ah ha, lebih kuranglah paku besi itu. Kan? Ha. Okey, paku besi dan juga zinc tu dimasukkan ke dalam. Sebab konsep dia dia mesti masuk dalam elektrolit kan? Ha, jadi apa dia elektrolit kita? Elektrolit kita adalah jus lah. Sebab dalam ni ada jus, ya? Ha, jus tu adalah elektrolit. Okey. Kemudian kita ni lengkapkan. Okey. Ha, gitu kan? Ha, jadi nampak buah dah. Okey, tapi ada kala trip mengalir macam ni. Macam mana kita nak tahu? Okey, kita tak tahu kan? Kita kena sambung. Macam tadi ada wayar kan? Jadi sambungkan kepada mentol. Okey. Ha, gitu. Ha, okey. Okey, baik. Tapi gambar rajah ni kita tak dapat markah. sebab apa? Paku okey boleh kot sebab dia nampak macam paku. tapi sebaliknya, ya. Sebaliknya zinc tu kita tak tahu apa. Kita nampak macam pak segi je kan? jadi inilah kita kata kena label. Ah Okey, jadi bila label jadi macam tu. Untuk mental, sebenarnya itu dalam bentuk simbol. Sepatutnya dalam bentuk simbol, dah tahu dah. Memang betul lah. Tapi kalau nak label pun tidak menjadi masa. Alah, okey. jadi dah dapat dah, kan? Macam mana kita nak membina sel ringkas. Jadi kita perlukan ni. Okey, jadi kita akan dapat dua markah. Okey, dua markah. Okey, kita teruskan dengan penerangan. Okey. Jadi penerangannya tadi cucuk ya dikena cucuk ataupun masukkan paku besi dan kepingan zinc aa, dalam buah oren. Ha kena cucuk dua-dua ya. Okey. Yang kedua, sambungkan paku besi dan kepingan zinc dengan dawai. Dah cucuk ya, kita sambung ya dengan dawai. Okey, gambar tadi kita dah lukis. Aa, kemudian dengan dawai kepada mentol. Ha, jadi maknanya dia dah sekali, ya. Ha, dia dah sekali. Sambung paku besi okay, dan kepingan zinc kepada mentol. Ha, boleh juga kalau sambung paku besi kepada mentol dengan uh, wire kan ataupun dawai kan. Lepas tu lengkapkan litar ya. Yeah? Ha, dengan menyambungkan uh, mentol kepada zinc. okay. Ha, itu maksud dia lah untuk poin yang kedua ni. Yang ketiga. Ha, jadi yang tadi macam mana kita nak membina. kan? macam mana nak membina. Ha, cikgu dah tunjuk. Ya, macam mana di lukis di whiteboard tadi. Sekarang ni kita kena terangkan. Macam mana tenaga elektrik terhasil daripada seringkas tadi. Okay? Ha, jadi penerangannya. Kita kena cerita antara dua logam ya. Dua logam yang berlainan tu zinc dia terletak uh, di atas uh, besi dalam siri kereaktifan logam. Uh, jadi zinc lebih reaktif daripada besi. Okey. Kemudian apa jadi? Bila zinc lebih uh, reaktif, maka zinc akan menjadi terminal negatif. Uh, sebab logam yang uh, apa ni lebih reaktif, dia menjadi terminal negatif. Uh, manakala yang kurang reaktif akan jadi terminal positif. Ha, jadi poin yang seterusnya bila dah macam tu ha, jus oren merupakan elektrolit. Kan kita kata tadi ya. penghasilan tenaga elektrik seringkas ya salah satunya mesti ada elektrolit. Dan ha, apa jadi bila zinc jadi negatif, apa ni paku besi jadi positif, maka bolehlah berlaku pergerakan ataupun pengaliran elektron jadi elektron tu daripada zinc, kan? Ha, zinc bebaskan elektron. Jadi elektron bergerak dalam lita luar, okay? Ha, kepada besi, okay? Okay, cikgu tunjukkan lagi ya di di sini, okay? Jadi maknanya zinc ni dia akan melepaskan elektron. Jadi elektron tu bergerak, elektron tu bergerak, maksudnya dari sini, eh, ya, ke sini. Ha, itu maksudnya, ya? Ah ha, okey. Seterusnya. Tenaga kimia bertukar kepada tenaga elektrik. Ha ni ringkas ya. Tenaga kimia bertukar kepada tenaga elektrik. Uh oh, kalau tengok berapa banyak rait kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okay? Ha, ini adalah penerangan yang jitu lah kita kata. Eh? Ya. Ha, tentang ha, macam mana tenaga elektrik dihasilkan dengan menggunakan dua logam yang berlainan. Kan? Ha, tapi kita akan ambil markahnya adalah max empat markah sajalah. Okey. Kan? dalam peperiksaan kadang-kadang kita tak ingat ada kita tertinggal. jadi jangan bimbang. Ya. Ha, perkara, perkara yang penting ha, adalah uh, nombor satu dan nombor dua ni penting. Ya, sambung ni. Ha, kemudian kita ceritalah ya, zinc lebih reaktif dan sebagainya. Okey. Empat markah. Okey. Ha. Contoh yang keempat. Okey. Dalam contoh yang keempat ni, cikgu nak tunjukkan kalaulah soalan tu tanya perbezaan. Jadi di sini nyatakan empat perbezaan antara kembar seiras dan kembar tak seiras. Okey, kembar seiras dan kembar tak seiras. Okey, macam mana nak buat? Selalu kalau kita kena buat perbandingan ataupun perbezaan, lebih baik kalau kita buat dalam bentuk jadual. Betul. Jadi buat lebih kurang macam ni. Okey, setengah orang dia suka buat tiga. Dia tambah tepi ini lagi. Okey? Boleh juga. ya? Dia, dia letakkan aspek. Okey? Jadi, dia jadi mudah. Tapi, bagi cikgu, buat dua pun tak ada masalah. Cuma, mesti tulis ayat yang lengkap. Kan? Ayat yang lengkap. Okey, contoh macam ni. Kembah seiras. Satu melibatkan satu ovum yang tak seiras melibatkan dua ovum. Okey. kalau pelajar ataupun anak-anak menulis ya biasa menulis sebab ni esei kan. Jadi tulis macam ni. Kembar seiras melibatkan satu ovum. Ah lepas tu dia tak buat perbandingan. Jadi agak-agak dia dapat markah tak? Tak dapat markah. Okey. jadi kalau nak tulis ayat tak ada masalah. Cuma mesti ayat yang lengkap ada dua-dua kembar seiras dan tak seiras. Contoh, ya cik bagi contoh. Kembar seiras melibatkan satu ovum manakala kembar tak seiras melibatkan dua ovum. Ha, kan panjang kan? Okey. Satu markah. Mesti ada perbandingan? Satu markah. Dan perbandingan tu mesti setara. Maksudnya sama. Dia cakap ovum yang ni pun ovum juga. Okey, next. Ha, tentang sperma pula. Kembar seiras ni melibatkan satu sperma, tapi kalau tak seiras, dua sperma. Jadi mesti ada dua-dua. Kalau ayat, kembar seiras melibatkan satu sperma, tetapi kembar tak seiras melibatkan dua sperma. Dapat markah yang kedua. Yang lain, okey. Aspek yang lain, satu plasenta terbentuk dalam kembar seiras. tetapi dalam kembar tak seiras, dua plasenta terbentuk. Ha okey. Ha jadi kalau setengah apa setengah daripada anak-anak ya. Satu ovum tulis sini. Dua ovum. Ha. Satu sperma, dua sperma, satu plasenta, dua plasenta. Jadi ayat tu tidak lengkap. Jadi cubalah buat ayatnya lengkap. Jadi seterusnya yang keempat adalah jantina. Ya, untuk kembar seiras, jantina yang sama, yang tak seiras boleh jadi sama, boleh jadi tak sama. Jadi maknanya lelaki lelaki, perempuan perempuan atau seorang lelaki seorang perempuan, itu maksud dia. Okey. Okey, contoh yang keempat, ya. Ah, maaf, yang kelima. Ha. Hmm. Maklumat genetik yang sama bagi kembar seiras, bagi tak seiras maklumat genetik yang ber Beza Okey Ada lagi tak? Ada Jadi apa cikgu kata tadi Kalau dia minta empat kita boleh bagi Lima, enam, tujuh Bergantunglah kepada Ingatan anak-anak Contoh Rupa paras sama kembar seiras Kembar tak seiras rupa paras Tidak sama atau berbeza Jadi markah yang diperolehi Empat markah Okey Okey, itu adalah contoh-contoh nombor 11 dan 12 bahagian A. Sekarang kita beralih pula kepada nombor 11 dan 12 tapi bahagian B. Bahagian B ini berapa markah? Enam markah. Jadi, apa yang ditanya? Untuk bahagian B, dia adalah kemahiran aplikasi KBKK. Apa benda pula KBKK, kan? kemahiran berfikir secara kritis dan kreatif. Oh, kan? Jadi ada tiga ya anak-anak. Yang pertama, kemahiran menyelesaikan masalah. Okey, yang kedua, membina konsep ataupun mengkonsepsi. Dan yang ketiga, membuat keputusan. Ha. Jadi, mana satu yang nak keluar nombor 11, nombor 12 ni? Ha, mungkin, ya, mungkin ya soalan 11 menyelesaikan masalah. Soalan 12 membina konsep. contoh kan? Okey ataupun soalan 11 menyelesaikan masalah. Soalan 12 membuat keputusan. Ataupun boleh tak jadi nombor sebelah menyelesaikan masalah, nombor dua belas pun menyelesaikan masalah. Ada, biasa berlaku, ya, anak-anak. Okey. Ha, jadi sebab tu jug kata dalam sains ni kita tak boleh spot tapi kita mesti mahir. Ya, kita mesti mahir macam mana nak menjawab soalan. Okey, ada tiga ya. Jadi kita kita akan tengok satu persatu dari segi uh, aplikasi KBK, KBKK ni ya. kemahiran berfikir secara kritis dan kreatif. Okey, yang pertama menyelesaikan masalah. Okey. Menyelesaikan masalah Jadi apakah dia menyelesaikan masalah ni? Apakah aspek yang perlu ada dalam penyelesaian masalah? Yang pertama Kena kenal pasti apa masalah tu okay? Yang kedua Jelaskan ha, Jelaskan masalah tersebut Mula tahu kan? Ha, kena tahu apa dia Kena pasti Lepas tu jelaskan masalah yang ketiga kaedah penyelesaian dan penerangan. Ha okey apa maksud dia? Kan kita ada masalah. Jadi nak selesaikan masalah tu mesti bagi sekurang-kurangnya dua kaedah penyelesaian. Okey? Berserta penerangan. Jadi penerangan ni kita kena ceritalah. Ha kaedah yang pertama apa? Ha kerana buat apa macam mana ya dan sebagainya. Nanti kita akan lihat sama-sama. Okey? Ah ha, selalunya empat markah. Okey, kemudian boleh jadi juga dalam penyelesaian masalah ni kita kena menilai kaedah kita tu. Mana, dah kita bagi dua kan, yang mana yang terbaik. Jadi penilaian ataupun kaedah terbaik, satu markah. Okey, jadi kalau diperhatikan di sini, satu, dua, empat, enam, tujuh. Okey, jadi mana-mana lah, ya? mana-mana. Kadang-kadang kena pasti masalah, jelaskan masalah, kaedah, habis. Jadi cukup-cukup enam markah. Ataupun kenal pasti masalah. Lepas tu terus kepada kaedah. Dan pilih kaedah terbaik. Enam markah juga. Ha, macam itulah. lah. Ya? Dalam menyelesaikan masalah. Okey, terus lagi. Jumlah markahnya adalah enam. Jadi kita nak melihat kepada contoh. Okey, contoh. Contoh yang pertama. Kita lihat soalan SPM tahun 2016. Cikgu akan baca bersama-sama. Ya. Peningkatan kes demam denggi menunjukkan bahawa ianya telah menjadi satu wabak di Malaysia. Huraikan cara untuk mengatasi masalah ini. Ha. Ada uh, pelajar, ya, dia gopoh. Ha, oh, terus nak jawab tengok ni. Ya. Ha, sedangkan dia ada lagi tambahan di bawah tu. Cuba lihat. Ha, penerangan anda hendaklah mengandungi aspek-aspek berikut. Yang pertama, mengenal pasti masalah satu markah. Yang kedua, terangkan punca masalah tersebut satu markah. Yang ketiga, terangkan dua kaedah penyelesaian masalah tersebut empat markah. Cukup enam. Ha, enam kan? Ha. Ini macam mana nak jawab? Okey. Okey. Jadi kita jawab berpandukan kepada aspek-aspek yang telah diberi kepada kita. Sebab tu kita tak boleh gopoh, kan? Jangan gopoh. Ini bukan esay bahasa Melayu, okay? ini esay sains, ya. jadi kita terpaksa turut kepada aspek-aspek yang diminta kita apa dalam soalan. yang diminta dalam soalan. Jadi satu mengenai pasti masalah. dan kita akan tahu bila kita baca ni sebab tu kita kena baca dan fahamkan gariskan isi-isi penting apa dia masalahnya kita tengok apa masalah ha kan ha demam denggi kan peningkatan demam denggi ha, punca ha, punca apa kalau demam denggi apa sebab kan ha, terangkan kaedah okey mari kita lihat contoh jawapan ya Okey, kan cikgu kata tadi masalahnya adalah peningkatan kes demam denggi. Okey, peningkatan kes demam denggi satu markah. Okey. Yang kedua, punca dia kenapa? Ya, disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh nyamuk Aedes kan? Peningkatan bilangan nyamuk Aedes. Dah meningkat demam denggi mestilah sebab banyak nyamuk Aedes. Okey, satu markah. Jadi yang ketiga ni ha, dia kata kaedah, okey, uh, dua kaedah bersihkan tempat pembiakan nyamuk kaedah yang pertama, okey, okey. Yang kedua sembuh racun serangga. Jadi kalau tulis macam tu saja dapatlah dua markah saja, okey. Ha, tetapi kalau terangkan macam macam yang ni da, uh, bersihkan tempat pembiakan nyamuk, okey betul. Uh, jadi bila dah bersihkan tempat pembiakan nyamuk tu Apa jadi? Dapat memusnahkan jentik-jentik ha, Betul tak? Lah. Uh, kan? So apa yang dibuat kaedah dia? Bersihkan tempat pembiakan nyamuk Yang seerti dengannya apa? Uh, buang air uh, yang terdapat dalam botol kosong Ting kosong dan sebagainya Kan? Uh, uh, apa ni? Uh, bersihkan longkang-longkang yang tersumbat Itu uh, sama maksud lah Ya? Yeah? jadi dapat memusnahkan jentik-jentik dan lawa nyamuk sebab jentik-jentik ni hidup dalam air kan. Okey, kaedah yang kedua di sini adalah menyembur racun serangga. Jadi bila menyembur racun serangga ni, okey, betul? jadi apa jadi bila racun serangga disembur? Ah ha, anak-anak, cikgu nak ingatkan jangan tulis brand. Ha tak lagi kata apa? nyamuk ubat nyamuk <laughs> sembur dengan ubat nyamuk kan ha, tak boleh, kan ah ha, sembur dengan racun serangga Sem, ha, jangan kata sembur dengan fumakila. kila ha, sembur dengan ha, apa apa lagi? Red rexet h2o lah kan ha, jangan ya ha, jadi racun serangga itu adalah perkataan yang kita guna pakai dalam sains okey jadi bila dah sembur racun serangga tu ini untuk apa berkesan untuk apa dapat membunuh nyamuk Dewasa. Kan? Ha, Okey. Ada tak contoh yang lain? Adalah. Kan? Bela ikan. Gapi. Okey? Ha, jadi kalau bela ikan. Dalam mana? Dalam air. Kan? Aquarium dan sebagainya. Dapat memusnahkan jentik-jentik jugalah. Ataupun lawa nyamuk. Apa? Masukkan ebit. Tahu ebit apa? Ebit adalah jenis garam kan? Yang kita letakkan dalam kolah ataupun takungan air. Okey. Ah jadi samalah fungsinya dapat memusnahkan jentik-jentik ataupun lava nyamuk. Ah ada. Okey. Jadi boleh tulis lebih daripada dua kaedah. Ah tak ada masalah. Okey. Boleh le boleh lebih daripada dua. Okay? untuk mendapat full mark Ha, kita nak dapat berapa? 6. Untuk bahagian B, full marknya adalah 6 markah. Bahagian A, 4. Jumlah 10. Okey, jadi dapat 6 markah. Kita teruskan lagi kepada contoh yang kedua. Dalam contoh yang kedua ni, peningkatan gas karbon dioksida dalam atmosfera telah menyebabkan fenomena pemanasan global. Jadi huraikan cara untuk mengatasi masalah ini. Okey. Jangan terus jawab. Sebab apa? Ada lagi di bawah ni kan? Ha. Bawah ni penerangan anda hendaklah mengandungi aspek-aspek berikut. Okey. Yang pertama, mengenal pasti masalah. Satu markah. Yang kedua, terangkan punca masalah tersebut. Satu markah. Dan yang ketiga, terangkan dua kaedah penyelesaian masalah tersebut, empat markah. Jumlah enam markah. Macam mana nak jawab? Nampak macam senang. Dah belajar kan? Okey. Baik. Apakah masalah? Nak kenal pasti. Macam mana kita nak kenal pasti masalah? Kita lihat kepada Keterangan dalam soalan. Ha, jadi, masalah kita ni apa? Ni, fenomena pemanasan global ni. Ni masalah kita. Okey. Tahu? No? Ha, Okey. Jadi, punca ni pasal apa boleh timbul pemanasan global ni? Ha, ha, lepas tu, kaedah ni macam mana nak mengatasi? Ha, sebab, bila dah uh, ada fenomena pemanasan global ataupun kesan rumah hijau, uh, karbon dioksida banyak di... Uh, atmosfera. Okey. Ha, jadi mari kita lihat macam mana contoh uh, jawapan. Okey, sebagaimana yang cikgu kata tadi, fenomena pemanasan global ada dalam ayat ya, soalan uh, satu markah. Okey. Yang kedua, uh, ha, punca dia. Punca dia disebabkan oleh apa? Mungkin oleh pembakaran terbuka. Okey, atau pembakaran terbuka bakar sampah sarap sapu-sapu daun dan sebagainya ya lepas itu ambil mancis bakar kan itu adalah pembakaran terbuka ataupun disebabkan oleh pembakaran bahan api fosil bahan api fosil ni apa dia contoh petroleum adalah bahan api fosil kan jadi apa dia eh kilang dan kenderaan ya penebangan hutan ya Ha, bila penebangan hutan apa jadi? Ya. Ha, sebenarnya hutan tu ada apa? Pokok kan. Pokok buat apa? Guna karbon dioksida. Dia guna macam mana? Serap karbon dioksida kan. Ha. Untuk proses fotosintesis. Jadi kalau dah tebang semua, tak ada pokok, karbon dioksida tu pergi mana? Ha, banyaklah naik ke atmosfera. Jadi eh, meningkatlah karbon dioksida di atmosfera. Okey? Okey jadi ini antara uh, punca ya. Okey, dapatlah satu markah. Okey. Yang ketiga, yang ketiga uh, macam mana nak mengatasi masalah ni? Uh, macam mana bila carbon dioxide dah banyak, jadi macam mana nak guna uh, nak guna pula. <laughs> macam mana nak atasi? Okey. Jadi di sini cikgu senaraikan ada tiga. Contoh ya. Ini sebenarnya dalam media masa pun ada. Ya. Kebanyakan soalan-soalan yang melibatkan pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar ni ini tak ada masalah sebenarnya. Ya. Okey. Yang pertama, gunalah kenderaan awam. jadi, bila guna kenderaan awam, satu makah. Lepas itu kena terang. Ya. Jadi, bila kita guna kenderaan awam, maksudnya bas, kereta api, ya, komputer dan sebagainya, dapat mengurangkan penggunaan bahan api bosil. Okey? Oke. Okay. 1 1 2 makah. Okey, jangan bakar sejak pembuat pembakaran terbuka, bakarlah dalam incinerator atau tempat tertutup kan? Ha. jadi kalau bakar dalam incinerator dapat mengurangkan pembebasan gas karbon dioksida di udara. Ha. Contoh yang senang, tanam pokok. Ha. jadi bila tanam pokok, pokok ni dapat menyerap gas karbon dioksida. Okey. Okey. Jadi maksimum 6 markah. Okey. Kita teruskan lagi contoh 3. Seorang murid mendapati sudu-sudu besi di makmal sekolahnya telah berkarat. Terangkan bagaimana murid ini dapat menghalang sudu besi daripada berkarat. Okey, kita terus lagi ya. Okey. Penerangan anda hendaklah mengandungi aspek berikut. Kenal pasti masalah. Satu, kaedah yang digunakan. Satu penjelasan kaedah empat. Okey, ini adalah satu soalan yang berbeza. Sebab tu cikgu masukkan ya, sebagai contoh. Ha, kalau keluar macam ni, ini pun soalan nak selesaikan masalah. Sudu. Ha, Okey, besi. Ha, spatula lah kita kata kan. Ha, spatula. Okey, dah berkarat. Jadi nak buat macam mana? Okey. Kenal pasti masalah. Apa masalahnya? Ha, mestilah apa? Ya, betul. Sudu besi berkarat. Kan? Kaedah yang kita nak guna ni, kita tak mau bagi dia berkarat. Kita nak buat apa? Takkan beli baru kan? Ah ha, kita nak buat apa? Ya, Kita gunakan kaedah apa? Penyaduran kan? Ha. Lepas tu, ceritalah tentang kaedah penyaduran tu. Ha, ni berbeza sikit. Baik kita tengok jawapan. Masalah seperti mana cikgu kata tadi sudu besi berkarat kaedahnya adalah sama ada anak-anak uh, boleh sebut penyaduran logam ataupun uh, menggunakan kaedah elektrolisis sebab penyaduran logam ni adalah uh, antara uh, penggunaan elektrolisis dalam kehidupan seharian. Okay, dia ada tiga kan. Okay, kita tak mau panjang kita uh, teruskan. Okey penjelasan kepada kaedah ni ha uh, markah ni kita nak dapat macam mana? Okey, yang pertama bersihkan sudu besi dengan kertas pasir untuk membuang karat ataupun untuk membuang lapisan oksida kan. Ha, sebab dia dah berkarat, jadi kita nak nak sadurkan dia kita kena guna kertas pasir kita gosok. ya? Ha, boleh tulis kalau gosok. ya? Bersihkan sudu besi dengan kertas pasir untuk membuang karat satu makah. Kemudian isikan sebuah bika dengan larutan kuprum dua sulfat. Jadi dalam elektrolisis apa yang berlaku dia mesti ada apa? Larutan elektrolit, anod, ketod dan yang paling penting dalam elektrolisis ada sel, kan? Ha. Okey, sebab dia tenaga elektrik jadi tenaga kimia, kan? Ha, terbalik daripada yang tadi, ya. Ha, seringkas lain. Okey, baik. Jadi isikan sebuah bika dengan larutan kuprum 2 sulfat ini elektrolit kita seterusnya rendam kepingan kuprum dalam larutan kuprum 2 sulfat dan sambungkan kepada anod. Apa dia anod ni? Anod adalah apa dia? elektrod yang disambung kepada terminal positif bateri. Okey. jadi sambungkan kuprum. Eh minta maaf dia lari sikit cikgu punya slide ni. Okey, rendam sudu besi dalam larutan kuprum 2 sulfat ha, dan sambung kepada ketot. Okey. Ha, rendam sudu besi dan larutan kuprum 2 sulfat dan sambung kepada ketot. Bila disebut enok ketot, maknanya apa? Terminal positif, terminal negatif bateri. Jadi ada bateri tu dah. Jadi kita tak perlu sebut bateri pun dah memadai. Dah okey dah bila kita sebut enok ketot ni. Ha, dan Uh, seterusnya hidupkan Swiss. Uh, kalau tak ada Swiss pun tak ada masalah kan? Boleh berlaku. Tindak balas boleh berlaku. Okey? Uh, jadi inilah dia penerangan ataupun penjelasan tentang penyaduran. Ya, uh, yang anak-anak uh, buat. Ya, cikgu percaya semua uh, uh, apa ni sekolah. Ya. Cikgu-cikgu uh, yang mengajar sains uh, menjalankan eksperimen ini. Sebab ini adalah eksperimen yang mudah. Ya? Okey maksimum enam markah. Okey, habis menyelesaikan masalah, kita pergi kepada uh, aspek yang seterusnya iaitu membina konsep ataupun mengkonsepsi. Ya, okay, kita nak bina konsep. Wah, dengar. Eh, nak bina konsep macam Ali Alisaian pula ya. Yeah. Okey, tak apa. Ya, yeah. apa dia bina konsep? Konsep yang bagaimana? Okey. Jadi, untuk membina konsep, kita kena kenal pasti maklumat, ya. Yeah. Ada bagi maklumat kepada kita, kita kena pasti apakah maklumat tu. Kemudian, kenal pasti dua ciri sepunya. Ha. Seterusnya, hubung kaitkan kelas untuk membina konsep awal. Okay. Beri contoh lain yang keempat. Ya. Ha. Contoh lain. Ya. Jadi, dia dah bagi kepada kita contoh. Jadi, contoh lain selain daripada yang dia bagi kepada kita beri bukan contoh apa benda pula cikgu yati kata ni kan bukan contoh dia macam kontra lah maksudnya logam lawannya bukan logam kan kembar seiras lawannya kembar tak seiras mitosis versus meiosis macam tu kan apa ni perubahan macam mana eksotermik sorry ti nak balas eksotermik ti nak balas endotermik variasi selanjar variasi tak selanjar okey Ha, jadi dia ada kontra dia. Jadi yang tu maksudnya bukan contoh. Okey dan akhirnya bina lah konsep sebenar. Ini yang sebetul-betulnya. Okey tapi untuk tujuan peperiksaan cikgu dapati dia lebih ringkas ya. Seperti ini. Okey yang penting maklumat satu. Yang kedua ciri sepunya. Ciri sepunya ni sekurang-kurangnya dua. Walaupun uh, kita ada lihat akhir-akhir uh, uh, ini banyak dia minta tiga ciri kan? Tak ada masalah. Ya? Uh, contoh lain, ya? bukan contoh dan konsep sebenar. Enam markah, mana-mana lah. Ya? Okay. Jadi contohnya pada 2017, Rajah 11 menunjukkan tiga contoh mutasi jin. Okey, tengok di situ hemofilia, anemia sel sabit dan talasemia, kaji maklumat dan bina konsep mutasi gen. Ada lagi soalan ni, ya. Okey, jawapan anda hendaklah berdasarkan aspek-aspek berikut. Okey. Tulis maklumat. Kenal pasti tiga ciri sepunya. Ha, macam cikgu kata tadi kan. Beri satu contoh lain bagi mutasi gen. Hubung kait ciri punya untuk bina konsep mutasi jin. Oh, nak bina konsep mutasi jin. Okey, enam markah. Ya. Jadi yang pertama, maklumat. tadi kita dah tengok maklumat ada dalam kotak. kotak pula, ada dalam bulatan tadi. Hemofilia, anemia, sesabit dan thalassemia adalah contoh mutasi jin. Satu markah. Itu maklumat yang kita dapat daripada gambar rajah tadi. Okey, yang kedua, ciri punya. Apa yang sama dalam hemofilia, apa yang sama dalam anemia sel sabit, dalam talisimia. Ya? Apa yang sama? Okey, yang pertama boleh diwarisi. Okey. Ya, ini adalah penyakit keturunan kan. Yang kedua, perubahan yang berlaku dalam struktur gen, ya. Dan yang ketiga boleh menyebabkan kecacatan. Okey, tiga markah Okey, contoh lain. Ha, ini cikgu kata tadi. Jadi atas ni nampak tak? Hemofilia, anemia sel sabit, talasemia. Jadi contoh selain tiga ni. Jangan sekali-sekali bubuh yang ni. Jadi contoh yang lain adalah buta warna ataupun albino. Tinggal, tinggal dua tu aje lah. Dan yang terakhir macam mana kita nak bina konsep. Ha macam definisi juga kan kita sebutlah ha takkan ha, ni apakah dia mutasi jin ha, kena mutasi jin ialah mutasi yang boleh diwarisi mai mana pula mutasi apa mutasi diwarisi dia datang daripada ciri sepunya jadi konsep sebenar ni dia menghubungkaitkan... ha apa ni uh, ciri sepunya ya sekurang-kurangnya dua ciri sepunya okey Okey, satu lagi. Ha, ciri sepunya yang kedua tadi disambung. Jadi, mutasi jin ialah mutasi yang boleh diwarisi dan berlaku dalam struktur jin. Ha, ataupun perubahan pun boleh kalau nak ganti. Mutasi jin ialah perubahan ya? ha, yang berlaku dalam struktur jin dan boleh menyebabkan kecacatan. Sama lah satu markah. Okey, pada tahun 2014 ha, soalannya keluar begini. Raja sebelah menunjukkan dua contoh variasi tak selanjar. Jadi ditunjukkan jenis rambut ni lurus kerinting. Yang ni jenis cuping telinga bebas dengan telinga melekap. Soalannya kaji maklumat pada raja sebelah dan bina konsep variasi tak selanjar. 6 markah terus zoom. Jadi itu yang cikgu kata. Kita kena tahulah step ataupun langkah untuk membina konsep. Itulah ya. Okey. Jadi ingat, yang pertama maklumat. Maklumat daripada rajah tadi, jenis rambut dan jenis cuping telinga adalah contoh variasi tak selanjar. Yang kedua, ciri sepunya boleh diwarisi menunjukkan perubahan yang ketara. Yang ketiga, contoh lain, jenis darah, jenis cap jari. Okey, yang tak ada dalam tu. Yang keempat, contoh variasi selanjar. Kan yang kontra, eh? berat badan ataupun ketinggian. Dan yang terakhir konsep sebenar. Apa dia? Salim balik kan cikgu kata warasi tak selanjak ialah warasi yang boleh diwarisi dan menunjukkan perubahan yang ketara. Nampak? Okey susah ke? Tak susah. Eh senang. Tapi kita kena tahu flow dia. Kita kena tahu flow dia, yang pertama maklumat, yang kedua ciri sepunya, sekurang-kurangnya ada dua. Yang ketiga contoh lain, yang keempat bukan contoh, yang kelima konsep sebenar. Okey, kita teruskan. Yang terakhir, membuat keputusan. Okey, untuk membuat keputusan, dia ada aspek juga. Yang pertama, kenal pasti matlamat ataupun tujuan pemilihan. Seterusnya, senarai semua alternatif kita. Yang ketiga analisis semua alternatif. Yang keempat susun ikut ke, keutamaan 1 2 3. Yang kelima pilih alternatif yang terbaik. Enam nilai yang tak akhir buatlah keputusan. kan? contoh terus. Okey, sebelum kita beri contoh tadi ada tujuh. Sekarang ni cikgu dah senarai pendek kan. Jadi yang penting dalam perbincangan selalunya adalah satu tujuan ataupun matlamat tujuan pemilihan. Yang kedua analisis. Okey, yang ketiga pilih alternatif terbaik. Yang keempat nilai dan buat keputusan. Okey. Contoh seorang bapa telah membeli kereta kawalan jauh untuk anak lelakinya. Dia pergi ke sebuah kedai untuk membeli bateri yang tahan lama untuk mainan tersebut. Terdapat tiga jenis bateri yang dipamerkan pada para seperti tunjuk. Okey, para tu para yang isi uh, ni lah. Ya, Bateri-bateri itu, bateri sel kering, alkali dan nikel cadmium. Jadi soalannya cadangkan bateri mana paling sesuai bagi mainan itu. Jawapan anda hendaklah berdasarkan aspek berikut. Tujuan, pemilihan, penerangan tentang kelebihan tiga markah. Senaraikan jenis bateri ikut keutamaan dan pilih bateri yang paling sesuai bersama penjelasan. Cuba kita lihat tujuan untuk memilih bateri yang tahan lama bagi kereta mainan penerangan ha kelebihan dia bukan nak banding eh ya. dia nak kelebihan apa kelebihan jadi contohlah bateri saya kering kelebihannya ringan mudah dibawa murah ha. tapi dia nak satu kalau anak-anak jawab ringan aja dah dapat satu markah kan okey untuk bateri alkali pula ringan mudah dibawa tahan lama dan yang nikel cadmium ringan boleh dicas semula tahan lama. Ha. Dapat apa markah? Tiga. Dia nak sekurang-kurang satu. Tapi sebenarnya cikgu kata kita boleh jawab lebih daripada satu kan untuk penerangan kelebihan ni. Okey, kita sambung. Jadi kalau nak mengikut keutamaan, mestilah kita pilih nikel cadmium. Sebab yang tu tahan lama. Sebab tujuannya nak bagi tahan lama. Kemudian bateri alkali dan akhirnya bateri sel kering. Okey, dan yang terakhir, bateri yang paling sesuai kena sebut. Ya, bateri nikel cadmium pasal apa? Ya, kerana tahan lama dan boleh dicas semula. So, enam markah. Contoh yang kedua, rajah 12.1 dan 12.2 menunjukkan perbezaan antara ciri keselamatan dua buah kenderaan. cuba kita lihat di sini, ya. kereta ya atas ni kereta ya zon remuk depan dia ada ni panjang kemudian belakang pun ada zon remuk ha, belakang kemudian ada tali pinggang keledar ada beg udara kemudian ada bumper ya di sini pun ada bumper ni bumper dia kecil kan okey seterusnya yang ni macam van ya kita nampak 12.2 ada dak bumper tapi bumper dia nampak lebih uh, uh, lebar ha, ya ha. ada tali pinggang keledar ha. ada beg udara tak ada Dulu punya kan. Sekarang semua wajib ada kan. Okey. Baik. Kaji Raja 12.1 dan 12.2 berdasarkan ciri keselamatan. Nampak tak? Dia kata ciri keselamatan, pilih kenderaan yang paling sesuai. Baca lagi. Jadi terangkan jawapan. Tujuan pemilihan. Okey. Perbandingan. Yang ni banding. Kemudian pilih kenderaan yang terbaik berdasar ciri keselamatan dan nyatakan... Satu ciri keselamatan yang telah anda pilih dan terang. Okey, jadi jawapannya kita lihat tujuannya untuk memilih kenderaan yang paling sesuai berdasar ciri keselamatan, satu makah. Perbandingan ciri kita kena tulis dalam bentuk perbandingan. Jadi kena ada dua-dua. Contoh beg udara, kenderaan 12.1 ada, 12.2 tiada. Okey. Yang kedua, zon remuk depan dan belakang. 12.1 ada, 12.2 tiada. Okey. Yang ketiga, ha, bumper depan dan belakang ha, yang 12.1 tu kecil kan? Ha, dan yang 12.2 lebih besar, tiga markah. Okey. Baik, jadi pilihlah kenderaan mana yang terbaik antara dua tu. Ha, jadi kenderaan 12.1 iaitu kereta kan? Dan ciri keselamatannya, apa, apa dia yang ada? Beg udara. Kalau beg udara titik, tak dapat satu markah. Beg udara kerana. Beg udara boleh melindungi pemandu semasa perlanggaran. Ataupun mengelakkan apa ni pemandu terhumban, kena dashboard dan sebagainya. Bolehlah yang semaksud dengannya. Okey, enam markah. Okey. Dan uh, contoh yang tak akhir ni cikgu kena uh, cikgu cepatkan sikit ya. Jadi ini contoh ya, buat keputusan juga tetapi dalam bentuk yang lain. Sinaran radioaktif digunakan dalam teknologi pemprosesan makanan untuk meningkatkan jangka hayat makanan. Pada pendapat anda, adakah sesuai sinar gamma digunakan? Beri alasan. Tukuh enam markah. Tak ada aspek kriteria. Okey, contoh. Kalau kamu kata ya, maka apa? Satu markah. Jadi yang Uh, untuk dapat enam ada lima lagi tu kamu kena beri alasan lah. Ha, jadi dapat membunuh mikroorganisma, merencatkan pertumbuhan akar, ubi kentang, kuasa penembusannya yang tinggi, tidak mencemar alam sekitar, kehilangan nutrien yang minima dan kesegaran makanan dapat dikekalkan, dapat enam markah. Okey, kalau kata tak, tak setuju, boleh tak? Bolehlah sebab ini soalan ...pada pendapat anda. Okey. Kata tidak. Jadi alasan... ...boleh menyebabkan penyakit kanser. Boleh menyebabkan kematian. Musnah kanser dalam badan. Menyebabkan mutasi. Dan menyebabkan pencemaran sinar radioaktif. Dapat juga enam markah. Okey. Jadi cikgu rasa cikgu telah pun... ...memberi contoh yang sesuai... ...untuk... ...bahagian C, nombor 11 dan 12. Jadi, cikgu harap dengan penerangan cikgu ni... ...maka kamu akan dapat bertambah... Ya, ...kamu akan lebih yakin untuk menjawab soalan nombor 11 dan 12... ...dalam peperiksaan nanti dan lebih mahir. Jadi, aa, sebelum mengakhiri... ...sesi ni, ya, sesi pembelajaran ni duduk rumah stay at home ya hapus covid-19 uh, thank you frontliners dan perlis mengaji sekian terima kasih